Tuan puan sekalian, kalau kita tengok cerita Korea ke, Mak Saleh ke, ataupun cerita Hindustan, bukan bahasa kita, kalau kita tak faham, kita tak baca seni kata, subtitles tu, kita tak akan boleh menghayati kisah tersebut. Kita tak boleh faham apa yang mereka buatkan, jadi kita tak boleh menghayati. Kenapa solat kita tak boleh menghayati? Kenapa solat kita tak boleh buat kita rasa kita bercakap dengan Allah? Sebab kita sendiri tak tahu apa yang kita bercakap dengan Allah. Kita sendiri tak tahu apa yang kita ucap. Macam mana kita nak boleh menghayati dalam solat? Sebab itu Nabi SAW bersabda, ini hadis yang sahih. Awwalu ma yuhasabu indallah yaumal qiyamah. Amalan yang pertama yang akan dihisap di sisi Allah pada hari kiamat kelak. Saya menyeru sahabat-sahabat semua, bangkitkan semangat rohani dalam diri kita. Kuatkan semangat rohani. Wajib kita tetapkan satu zikir pada diri kita sebagaimana kita wajibkan makan pada diri kita pada waktu pagi sekali, tengah hari sekali, malam sekali. Wajibkan kepada diri kita zikrullah sebagaimana kita wajibkan diri kita dari sudut memakaikan pakaian yang indah, sebenarnya pakaian yang terbaik untuk hati dan diri kita untuk diperlihatkan kepada Allah adalah zikrullah, tuan-tuan sekalian. Wajibkan kepada kita zikrullah sebagaimana kita mewajibkan diri kita mandi supaya bersih, supaya sehat, supaya wangi. Sebagaimana kita membersih dan menyucikan tandas rumah kita, membersihkan dekor-dekor rumah, sekeliling rumah agar dilihat cantik. Bersihkanlah hati kita dengan zikrullah, istighfar, selawat. Al-Quran itu zikrullah, tuan-puan sekalian. Salat itu zikrullah. Sebab itu Allah berfirman, aqimis salah, dirikanlah salat li zikri, untuk mengingatiku. Sebab itu zikir yang paling agung adalah, paling tinggi adalah salat. Allah sebut, aqimis salah, dirikan salat li zikri, untuk ingati aku. Tapi berbeza bila kita salat, Allahu Akbar, ingat dunia. Ingat apa yang kita baca tadi tu, gosip-gosip. Ingat apa yang kita nampak. Apa yang hilang jumpa masa solat. Rupanya masa solat kita bukan mengingati Allah, tapi kita mengingati makhluk, bukan Al-Khaliq. Kita mengingati dunia Allah. Sahabat-sahabat, ini diri kita terlalu dahsyat. Bukan solat 2 jam, bukan solat 1 jam. Solat 5 minit saja. Ada orang semayang laju, berkira sangat waktu dengan Allah, semayang laju. Kalau saya berhenti RNR tu, saya kadang-kadang pergi solat mana-mana, saya rasa macam sedih. Doa dalam hati, ya Allah, kesian dia solat laju, takut tak sah. Kadang tu kita rakaat pertama tak habis lagi, dia dah tahiyat bagi salam dah. Kenapa dengan Allah berkira-kira waktu dengan Allah? Allah tidak pernah berkira dengan kita. Bagi kita nafas percuma, tak pernah dibayar, tak pernah sampai bil pada kita kena bayar nafas yang kita sedut. Allah bagi kita jantung percuma. Allah bagi kita mata yang luar biasa, boleh lihat, boleh tangkap semua warna percuma. Allah bagi kita pendengaran yang baik percuma. Allah jaga pula tu maintenance. Kita tak pernah pergi ke hospital, doktor nak servis jantung, nak servis paru-paru. Dah guna 40 tahun dah paru-paru ni. Sedup asap exhaustor, asap kilang pun sedut. Asap ni, kot lah ada masalah. Tak pernah. Allah bagi percuma, Allah yang jaga, Allah yang hafiz, yang muhaimin yang jaga. Allah yang ghani, yang mughni. Allah yang salam, yang berkesejahteraan. Allah bukan sekadar bagi kita percuma tumbuh badan kita ni. Allah jaga, servis, maintenance tu Allah yang jaga, tuan-puan sekalian. Tapi kita berkira masa dengan Allah. Allah tak berkira dengan kita, tuan-puan sekalian. Kita berkira bila nak sedekah, Allah bagi rezeki, tak berkira dengan kita walaupun kita kurang syukur. Allah tahu, Allah nampak. Bila kita solat, kita bukan ingat Allah, kita khayal ingat makhluk Allah. Masa kita solat, tuan-puan sekalian, kita buat apa? Berdiri. Kita berdiri depan Allah ya. Patutnya ketika itu rasa takut, gemetar, rasa hormat. Sebab kita bukan berdiri depan Perdana Menteri. Kita bukan berdiri depan raja. Kita berdiri dengan raja sekalian raja. Kita berdiri di hadapan Allah. Sebab tu kita berdiri tu, kita merasakan bahawa kita benar-benar berdiri di hadapan Allah. Dan kita akan mempersembahkan diri kita yang terbaik. Lalu kita mengangkat tangan kita. Masya Allah, kita merasakan bahawasanya ini adalah ihsan. Ihsan, kita berbuat baik kepada diri kita, buat baik kepada seluruh, buat baik kepada Allah. Baca bagaimana hadis Nabi, anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarah fa innahu yarak. Subhanallah, hadis Nabi. Kamu melakukan ibadah
Subhanallah tuan-puan sekalian, bila malaikat Jibril bertanya kepada Rasulullah, apakah itu ihsan ya Rasulullah? Apakah itu ihsan? Apakah kedudukan manusia yang baik itu ya Rasulullah? Lalu Rasul menjawab, an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Apabila kamu melakukan sesuatu ibadah, umpama kamu melihat Allah, fa in lam takun tarah, apabila kamu tidak mampu melihat Allah, tak boleh bayang kamu lihat Allah, fa innahu yarak, sesungguhnya kamu merasakan Allah melihat kamu. Saat kita solat tuan-puan sekalian, kita membayangkan kita berhadapan dengan Allah. Kita mengangkat takbir dan memuji Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita sebut apa? Allah yang maha besar. Lalu semuanya jadi kecil. Masalah kecil, ujian kecil, dunia kecil, diri kita kecil, tak ada apa-apa. Allahu Akbar. Tuan-puan sekalian, kita sebut perkataan Allahu Akbar, mengecilkan selain daripada Allah. Kemudian kita sambung, Allahu Akbar kabira, Allah lah yang maha besar sebesar-besarnya. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, segala puji bagi Allah sebanyak-banyaknya. Wa subhanallahi bukratan wa asila, maha suci Allah pada waktu pagi dan pada waktu petang. Wa subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajha lilladzi fatara samawati wal ard. Aku menghadapkan wajahku kepadamu ya Allah yang menciptakan langit dan bumi. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku ya Allah, ibadahku ya Allah, hidupku dan matiku lillahi rabbil alamin. Tuan-puan sekalian, Nabi bersabda, barang siapa, Nabi bersabda, siapa yang membaca doa iftitah, doa iftitah ni, saya baca doa iftitah lepas bagi salat, atau Allah Akbar, baca doa iftitah, Nabi kata akan dibuka baginya, pintu langit terbuka baginya. Pintu langit terbuka baginya tuan-puan sekalian. Pintu langit terbuka baginya. Sebab itu solat, orang yang memulakan doa iftitah, dan kita perhatikan solat adalah doa. Semua bacaan, semua pergerakan dalam solat adalah bentuk doa. Kena faham tuan-puan sekalian, bahasa Al-Quran, solat dari sudut bahasa, maksud dia adalah as-solah, doa. Sebab itu pergerakan daripada awal sampai salam semuanya doa. Sebab itu kita disarankan mula dengan doa iftitah, maksudnya doa pembukaan, untuk langit dibuka bagi kita. Sebab itu dinamakan doa iftitah. Satunya, doa itu pembukaan kepada solat. Solat itu apa? Doa. Iftitah, solat itu, doa iftitah adalah pembukaan kepada solat dan pembukaan kepada doa. Faham ya? Dari sudut bahasa solat maksudnya doa, permohonan, rayuan, pengaduan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu dalam Al-Fatihah ada doa, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang lurus. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamu kami sembah, hanya kepadamu kami minta pertolongan, kita minta tolong dengan Allah. Sebab itu Nabi sebut wasta'inu bis sabri was salah, kamu mohon tolong dengan Allah melalui sabar dan solat. Sabar dan solat. Sebab itu masalah bukan masalah, ujian bukan ujian sebenarnya bagi orang yang sentiasa dapat pertolongan Allah. Kita jangan risau, esok ujian apalah lagi, tahun depan ujian apalah lagi, lepas ni wabak apalah lagi. Ujian apa datang, bala apa pun datang, musibah apa pun, wabak apa pun akan datang. Bagi orang yang jaga solat, ia tidak ada kerisauan, kerana dia pasti akan dapat pertolongan Allah. Tapi macam mana tuan-puan sekalian, saya juga selalu nak ingatkan diri saya dan sahabat-sahabat, kita nak solat ambil wuduk, tolong jangan tinggalkan doa selepas wuduk. Itu hadis yang sahih. Nabi kata siapa yang ambil wuduk lalu dia membaca doa wuduk, baca doa wuduk tuan-puan sekalian, Nabi SAW menyebutkan hadis yang sahih tuan-puan sekalian, akan dibuka baginya 8 pintu syurga, dibuka jalan-jalan untuk dibuat kebaikan untuk menuju ke syurga. Dan ada sebagian ulama mengatakan memang orang yang membaca setiap kali lepas wuduk, baca doa wuduk, di akhirat kelak akan terbuka 8 pintu syurga untuk dia masuk daripada mana-mana pintu syurga yang dia mahu. Tuan-puan sekalian, semua ini ada dalam bab solat. Ini zikrullah yang paling agung. Daripada azan lagi, azan Nabi bersabda, ada hadis yang berkenaan dengan kelebihan bacaan doa selepas azan, kelebihan membaca doa selepas wuduk, kelebihan doa iftitah. Tuan-puan boleh cari dari video yang terdahulu. Nabi bersabda, sesungguhnya ini ada yang sahih, barang siapa yang membaca doa selepas azan, Allahumma rabbah zida'wati tamah, Nabi bersabda, maka wajib baginya, dijamin baginya syafaatku di mahsyar kelak. Dan ini hadis sahih. Para alim ulama menyebutkan antara hadis yang paling kuat. Ciri-ciri orang yang akan dapat pertolongan Rasulullah
Syafaat Rasulullah di mahsyar kelak, di hari yang tidak ada manusia yang boleh tolong kita. Suami, ibu, ayah, anak, siapa pun tak boleh tolong kita, Masya Allah, kecuali seorang manusia yang bernama Muhammad. Macam mana? Lepas ambil wuduk, baca doa wuduk, jangan tinggal. Ustazah, saya tak hafal. Tulis, print, tampal, baca. Ustazah, saya tak reti baca Al-Quran. Saya tak reti baca bahasa ni. Buka YouTube, doa lepas wuduk. Ikut tuan-puan sekalian. Berjuanglah untuk syurga masing-masing. Berjuang. Kita hidup berjuang untuk dunia hidup selesa. Tapi kita akan tinggalkan dunia ini adalah sementara. Dan ini bukan kehidupan kita yang sebenar. Ini bukan kehidupan kita sebenar. Sebab kehidupan yang sebenar adalah kehidupan yang kekal abadi selepas kita mati. Ini kehidupan yang sementara, yang kita bakal tinggal walaupun usaha macam mana pun untuk memiliki satu perkara, itu bukan milik kita, semuanya milik Allah. Jadi tuan-puan di majlis azan, selepas kita baca, selepas kita dengar azan, baca doa selepas azan. Lepas tu kita ambil wuduk. Lepas ambil wuduk, baca doa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kalau ikutkan hadis yang sahih tersebut, setakat itu saja dah lengkap. Tapi tambahlah cadangan dan sebahagiannya daripada riwayat lain, Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadika salihin. Nabi bersabda hadis yang sahih. Nabi sebut apa? Akan dibuka baginya 8 pintu syurga. Masya Allah. Kemudian kita pun angkat takbir, Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Allahu Akbar kabira. Allah Maha Besar sebesar-besarnya. Walhamdulillahi kathira. Segala puji bagi Allah sebanyak-banyaknya. Kita baca doa iftitah, akan dibuka pula pintu langit. Pintu langit akan terbuka. Kemudian kita meneruskan doa-doa seterusnya. Bila kita rukuk, itu pergerakan. Kita memohon dengan Allah merayu. Tengok orang Jepun hormat orang dengan tunduk, dengan rukuk. Dalam solat, pergerakan itu sebenarnya adalah pergerakan dalam solat. Wujud dulu pergerakan solat sebelum adanya budaya Jepun tu. Subhanallah. Bayangkan kita buat budaya menghormati, memuliakan Allah. Kita buat pergerakan rukuk sama level kepala dengan punggung kita. Dan ketika bila kita sujud, kita merendahkan, menghina diri kita dengan Allah, kepala kita lebih rendah daripada punggung kita. Kita kata punggung tu tempat kotor kan, tempat keluar najis, tapi masa sujud kita hina diri kita. Kepala kita yang mulia ini, wajah kita yang kita jaga ni, kita letakkan lebih rendah daripada punggung kita. Tempat najis kita letak sama level dengan kaki kita, iaitu tempat yang hina dan tempat yang kotor. Dan kita zikir apa ketika itu? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maha suci Allah yang maha tinggi. Ketika kita menundukkan diri yang paling rendah, paling hina, kita menyebut perkataan, Maha suci engkau lah yang maha tinggi. Perasan tak? Masa sujud hina rendah sungguh, kita sebut Maha suci Allah yang maha tinggi. Sebab itulah kalau kita faham bacaan dalam solat, kita akan menangis masa solat. Kita duduk di antara dua sujud, kita minta apa pula dengan Allah. Tadi kita dah baca doa iftitah, pintu langit sedang dibuka, doa kita sedang diangkat oleh para malaikat, doa makbul, pintu langit sedang dibuka. Dan ketika kita duduk di antara dua sujud, kita minta apa dengan Allah? Rabbighfirli, ya Allah ampunilah aku. Warhamni, rahmatilah aku. Wajburni, tutuplah aibku. Warfa'ni, tinggikanlah darjatku. Warzuqni, berikanlah aku rizkimu ya Allah. Wahdini, berikanlah aku hidayahmu. Wa'afini, berikanlah aku kesihatan, kekuatan tubuh badan. Wa'fa'ni, maafkanlah aku ya Allah. Subhanallah. Doa antara dua sujud tu tuan-puan sekalian, kalau kita faham maksud, kita tak sempat nak ingat dunia. Semua yang kita perlukan dalam dunia ada dalam doa antara dua sujud tuan-puan sekalian. Ada dalam doa antara dua sujud. Kita perlu apa? Rezeki. Kita perlu apa? Allah tinggikan darjat kita di sisi Allah, di sisi manusia. Allah tutup aib kita, Allah ampuni kita, Allah beri rahmat kepada kita. Semua ada dalam doa antara dua sujud. Tapi sebab kita baca, kita tak faham maksud. Ustazah, saya bukan ustazah, saya tak reti ustazah. Saya bukannya ada background agama. Buatlah alasan begitu. Buatlah kalau anda rasa tenang alasan begitu. Berapa tahun lagi kita nak solat untuk kita faham bacaan dalam solat? Umur kita dah 30, dah 40, dah 50. Adakah kita perlu 50 tahun lagi untuk faham bacaan dalam solat? Solat bukan untuk orang agama, bukan background agama, bukan ustaz-ustazah saja. Solat adalah untuk hamba Allah. Dan kalau kita hamba Allah, tolong faham bacaan dalam solat. Kalau kita boleh belajar bahasa Inggeris sampai kita boleh faham tulisan bahasa Inggeris, kita boleh faham bila tengok cerita bahasa Inggeris, tak tengok subtitle. Kenapa kita hamba Allah, kita tak boleh faham bahasa Allah? Kenapa kita tak boleh belajar dan hafal sikit apa maksud duduk antara dua sujud? Apa maksud Al-Fatihah? Apa maksud At-Tahiyat? Yang kita baca tu, berapa ribu kali dah, berapa ratus ribu kali ke dah juta kali dah kita baca.
Kita perlu berapa tahun lagi untuk kita faham? Beli je lah buku terjemahan bacaan solat. Dalam internet ada terjemahan maksud tahiyat. At-tahiyatul mubarakatus salawatu tayyibatu lillah. At-tahiyat, segala penghormatan. At-tahiyatul mubarakatu, segala keberkatan. Tayyibat, segala kebaikan. At-tahiyatul mubarakatus salawat, segala rahmat dan kebaikan lillah, bagi Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah, segala pujian, salam sejahtera kepada para nabi. Cuba baca doa. Allahumma hadini fi man hadait. Kita baca subuh tadi. Allahumma hadini fi man hadait. Ya Allah, berikanlah aku hidayah sebagaimana orang yang engkau beri hidayah. Wa afini fi man afait. Ya Allah, maafkanlah aku sebagaimana orang yang engkau berikan kemaafan. Wa'afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait. Ya Allah, berikanlah aku petunjuk sebagaimana orang yang engkau berikan petunjuk. Wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait. Ya Allah, berkatilah segala apa yang engkau berikan kepadaku. Wa'afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait. Ya Allah, jauhkanlah aku daripada segala kejahatan, keburukan, ya Allah. Ustaz, bila saya baca macam ni kan, memang kena, bukan tak hafal ni, bila saya nak baca terjemahan tuan-puan sekalian, doa tu yang kita baca setiap kali subuh adalah permulaan hari. Bayangkan pagi-pagi kita dah berdoa dengan doa ini tuan-puan sekalian, yang mana doa kunut ni hanya ada di dalam Ustaz cari je doa kunut, tak ada terjemahan pun tak apa. Doa kunut ni hanya ada dalam solat subuh. Subuh adalah permulaan solat, permulaan hari. Bermaksud kita memulakan hari kita dengan satu doa. Allahu Akbar. Ustaz bagi je mana-mana, saya ingat terjemahan dia. Cuma bila saya nak baca tu, saya jadi buka gagap. Ya Allah, hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma atait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, sampai akhir. Okey, kita tengok doa bila kita baca doa kunut. Allahumma hdini fi man hadait. Ya Allah, berikanlah aku hidayah sebagaimana orang yang engkau beri hidayah. Wa afini fi man afait. Ya Allah, berikanlah, maafkanlah aku sebagaimana engkau memberikan orang yang sebagaimana orang yang engkau beri kemaafan. Ataupun ya Allah, sehatkanlah tubuh badanku sebagaimana orang yang engkau berikan kesihatan. Wa tawallani fi man tawallait. Ya Allah, berikanlah aku petunjuk sebagaimana orang yang engkau berikan petunjuk. Wa barik li fi ma atait. Ya Allah, berkatilah segala apa yang engkau berikan kepadaku. Walaupun sekecil perkara. Allah beri kita apa? Harta. Allah beri kita anak supaya berkat anak tu. Allah beri kita suami supaya suami itu berkat. Allah beri kita berapa ringgit pun berkat. Makan, minum, semua itu jadi berkat. Apa yang Allah berikan pada kita semua berkat. Tuan-puan sekalian, apa saja keberkatan pada apa saja, ia akan ziyadatul khair, memberi kebaikan yang berganda di akhirat kelak. Waqini syarra ma qadait. Jauhilah aku daripada kejahatan yang engkau tetapkan. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Sesungguhnya engkau lah yang maha menetapkan dan tidak ada sesiapa yang memberi ketetapan melainkan engkau. Wa innahu la yazilu man walait. Sesungguhnya tidak akan terhina orang yang Allah muliakan. Wa la ya'izu man adait. Dan tidak akan mulia orang yang engkau hinakan, ya Allah. Tabarakta rabbana wa ta'alait. Ya Allah, keberkatanlah bagimu wahai Tuhanku wa ta'alait, dan engkaulah yang memberikan petunjuk, ya Allah. Falakal hamdu ala ma qadait. Segala puji bagimu, ya Allah, terhadap apa yang engkau takdirkan, apa yang engkau tetapkan. Wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Aku mohon ampun kepadamu, ya Allah, dan aku mohon taubat kepadamu, ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Sebenarnya kan doa kunutnya ada lagi yang panjang-panjang. Doa antara dua sujud pun ada. Doa selepas tahiyat pun ada, tuan-puan sekalian. Masya Allah. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, kita tak baca hari ini kitab ni, minta maaf. Walaupun ini adalah tajuk Riyadhus Salihin, tapi Allah mengizinkan saya untuk mengupas berkenaan dengan zikrullah. Dan setinggi-tinggi sebesar-besar zikrullah adalah doa. Selepas habis kuliah ni, kita ambil wuduk. Jika sempat, jika ada peluang, maksudnya jika tak ada tugas-tugas yang lain, buat solat duha. Kalau tak sempat solat duha, untuk solat zuhur nanti. Antara yang sangat bagus, sangat baik kalau kita boleh buat, ambil wuduk sebelum masuk waktu. Kita dah tahu masuk 1.20, kita ambil wuduk sebelum masuk waktu. Itu di antara kaedah, siapa yang nak dapat solat di awal waktu, dia ambil wuduk sebelum azan. Kadang-kadang lepas azan, dia jadi kita nanggung-nanggung.
Tapi bila ambil wuduk sebelum masuk waktu, kita nampak ada lagi 5 minit kita dah ambil wuduk, insya-Allah dengar je azan, kita baca doa lepas wuduk, lepas tu bila dengar azan, kita terus baca doa selepas azan, kemudian kita pun solat. Masya-Allah. Sama ada nak solat sunat dulu ataupun terus solat. Antara kaedah ataupun cara-cara nak dapat khusyuk dan tenang solat adalah menjaga solat di awal waktu dan ambil wuduk dengan khusyuk. Bila kita ambil wuduk dengan khusyuk, ambil wuduk dengan tenang, kita ambil wuduk sebelum waktu solat. Kalau kita ambil wuduk dah lewat, kita ambil wuduk pun dalam keadaan kelang kabut. Insya-Allah kalau kita buat rutin, ambil wuduk baca doa, dengar azan baca doa, bila takbir terus baca doa iftitah, insya-Allah kita akan solat dengan tenang. Kita akan mula merasai kemanisan berbicara dengan Allah. Tuan-puan sekalian, kalau kita tengok cerita Korea ke, Mak Saleh ke, ataupun cerita Hindustan, bukan bahasa kita. Kalau kita tak faham, kita tak baca seni kata, subtitle tu, kita tak akan boleh menghayati kisah tersebut. Kita tak boleh faham apa yang mereka buatkan, jadi kita tak boleh menghayati. Kenapa solat kita tak boleh menghayati? Kenapa solat kita tak boleh buat kita rasa kita bercakap dengan Allah? Sebab kita sendiri tak tahu apa yang kita bercakap dengan Allah. Kita sendiri tak tahu apa yang kita ucap. Macam mana kita nak boleh menghayati dalam solat? Sebab itu Nabi SAW bersabda, ini hadis yang sahih. Awwalu ma yuhasabu indallah yaumal qiyamah. Amalan yang pertama yang akan dihisap di sisi Allah pada hari kiamat kelak. As-salah, Nabi kata salat. Amalan yang pertama akan dihisap di mahsyar kelak. Sebelum puasa, sebelum zakat, sebelum sedekah, sebelum haji, sebelum hisap amal soleh kamu tolong orang banjir, tolong orang sana sini. Amalan soleh kamu ketaatan pada suami. Amalan soleh kamu mengandung susah payah melahir. Sebelum amal soleh lain, Nabi kata awwalu ma yuhasabu indallah yaumal qiyamah. Subhanallah. Amalan yang pertama akan dihisap oleh Allah pada hari kiamat. Nabi sebut as-salah, salat. Dan Nabi sambung lagi, apabila solatnya baik, maka solatnya diterima, maka akan diterima segala amalannya yang lain. Subhanallah. Allahu Akbar. Dalam hadis lain Nabi sebut, jika amal solatnya baik, maka baiklah, selamatlah perjalanan seterusnya. Maksudnya, insya-Allah syurgalah baginya. Amalan lain akan diterima oleh Allah. Tetapi jika solatnya buruk, jika solatnya bermasalah, Nabi kata, maka celakalah dia. Maksudnya, subhanallah, kalau tak selesailah ketika dihisap tentang bab solat, maka celakalah. Na'udzubillah, bermaksud di sini, maka nerakalah baginya. Ataupun susahlah hisap dia seterusnya. Ataupun teruklah dia ketika dihisap. Malanglah, celakalah. Sebab itu tuan-puan sekalian, kalau orang tanya saya, Ustazah, ada orang jaga solat Ustazah, tapi dia tak tutup aurat macam mana? Saya kata terus solat. InsyaAllah dia pasti akan menutup aurat sebelum dia mati. Ustazah ada suami ni kan malas gini, tapi dia jaga solat. InsyaAllah satu hari dia akan berubah dengan solat. Sebab as-salatu tatana 'anil fahsya'i wal munkar, solat itu akan mencegah seseorang itu membuat perbuatan keji dan munkar. Cuma mungkin solatnya belum sempurna. Dia bukan betul-betul solat lagi. Dia cuma solat dengan betul saja, dia bukan betul-betul solat. Ustazah, kenapa solat menjadi ukuran? Kalau Allah terima solat, maka diterimalah semua amalan lain. Tuan-puan sekalian, solat menguji sabar. Orang tak sabar, dia tak akan solat. Bagaimana walaupun sakit kepala, sakit, sedih, tapi tetap bila waktu solat, solat. Ya memang orang yang sabar saja boleh tunaikan solat. Solat adalah simpulan kasih kita dengan Allah. Setiap kali kita solat, kita sedang mengukuhkan simpulan kasih cinta kita dengan Allah. Subhanallah. Allahu Akbar. Sebab waktu solat, kita bukan saja bercakap dengan Allah dari sudut lidah. Kita bercakap memuji Allah. Tetapi dengan pergerakan kita, rukuk, sujud, semua itu menunjukkan kita sedang berbicara dengan Allah dan menghormati Allah. Kalau waktu kita masak, kita zikir, tapi tangan kita buat benda lain. Ketika kita drive, kita baca Al-Quran. Ya, tapi perbuatan kita sedang buat perkara lain. Tapi waktu solat, kita diharamkan untuk buat perkara yang lain, melainkan perbuatan solat saja. Kita diharamkan untuk berhenti apabila kita dah mula solat. Tapi kalau zikir di luar solat, kita boleh berhenti anytime. Tapi waktu solat, kalau dah angkat takbir, walaupun ada panggilan masuk,
Walaupun ada perkara lain, bila kita dah angkat takbir Allahu Akbar, maksudnya takbir yang mengharamkan kita daripada berurusan dengan dunia. Dengan orang bagi salam dekat luar rumah pun kita tak boleh berhenti. Sekarang waktunya kita sedang bercakap dengan Allah. Tidak ada yang lebih utama melainkan Allah. Kecuali ada mudarat, rumah nak terbalik, tiba-tiba ada kebakaran, anak naik atas meja nak terjun, anak kecil, itu mudarat, maka boleh berhenti. Tapi kita dilarang untuk berhenti. Tiba-tiba dah angkat takbir Allahu Akbar, kita pun berfikir, patut keluar ayam dulu. Nanti lepas solat boleh terus. Kita pun berhenti, kita pun keluarkan ayam, rendam, lepas tu solat balik. Haram. Tidak dibenarkan memberhentikan solat tanpa sebab yang kukuh. Berdosa tuan-puan sekalian. Kita bukan sedang bercakap dengan raja. Bercakap dengan raja pun kita hold semua perkara. Kalau raja lalu, tiba-tiba duduk berdiri tegak, cakap tunduk-tunduk. Tapi kita sedang bercakap Maliki Yaumiddin, Raja Hari Pembalasan. Dan Raja kepada sekalian Raja, Allah Subhanahu Wa Taala.